Sementara itu, Menteri Besar Johor yang juga pengarah PRK Dun Mahkota, Datuk Seri On Hafiz Ghazi berkata, Syed Hussein akan terus bekerja di Dun Mahkota sebagai wakil rakyat bermula Ahad. Apabila mendapat mandat yang cukup baik daripada rakyat di kawasan Dun Mahkota untuk calon kita, saudara Syed Hussein yang telah menang dengan majoriti yang besar, Alhamdulillah, di Dun Mahkota ini. Bagi pihak parti Barisan Nasional, kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada setiap pengundi yang telah memberi mandat kepada kita. Perkara yang pertama adalah saya nak pergi ke kubur arwah bapa saya dulu. Saya nak bagi tahu, Abah, I did it with my old team. Saya amat bersyukur sebagai ahli parlimen kerana akhirnya saya dapat seorang adun mahkota yang akan membantu saya. Jadi satu hari parlimen, dua orang adun ni, satu tag team di Kluang, kita semua duduk di bawah payung kerajaan perpaduan. Kemenangan Syed Hussein diraihkan oleh pemimpin BN dan Pakatan Harapan PH yang mengiringi beliau ke Dewan itu pada 8.46 malam untuk mendengar pengumuman keputusan PRK tersebut. Antara yang hadir, Setiausaha Agong UMNO, Dato' Dr. Ashraf Wajdi Dusuki, Timbalan Pengerusi Perhubungan UMNO Johor, Dato' Sri Ahmad Maslang dan Timbalan Presiden MCA, Dato' Dr. Mahang Soon. Turut kelihatan Pengerusi DAP Johor, Liu Chin Tong, Pengerusi PKR Negeri, Syed Ibrahim Syed Noh dan Ahli Parlimen Kluang, Wong Shu Chi yang juga penyelaras PH Kluang bagi PRK itu.